I believe that if he wanted, if he has the information, he would have exposed it a long time ago. Kalau dulu mereka dah mengugut, mengatakan bahawa mereka mempunyai penuh kotak-kotak maklumat rahsia untuk didedahkan. Sampai hari ini kita tengok tak ada pun apa yang didedahkan. Yang mendedahkan perkara-perkara yang kita tengok pelik merupakan apa yang keluar dalam WikiLeaks. Itu pun dituduh pihak polis bersekongkol dengan agensi-agensi resikan negara-negara yang berdaulat seperti Singapura dan Australia. Jadi pemikiran dan pandangan untuk menunding jari semua yang tak kena kepada kerajaan, saya rasa tak masuk akal. Macam-macam agama pun mempunyai kumpulan-kumpulan tertentu. Yang penting bagi saya sebagai Menteri Dalam Negeri ialah keselamatan dan ancaman terhadap keselamatan kepada orang ramai dan juga kepada negara kita. Jadi tak kira lah agama Kristian, agama Buddha ataupun Islam. Yang penting ialah ekstremisme dan militansi. Dan ini wujud di mana-mana. Dan ini telah pun terbukti di banyak negara. Tetapi setakat hari ini saya boleh mengesahkan bahawa ianya tidaklah berada pada tahap yang membimbangkan.